Assalamualaikum and very good day everybody. Hari ini kita akan masuk chapter 5, Structure of Insurance Market. Okay, it's very brief. Okay, dalam structure insurance industry, memang kita ada a normal structure macam mana-mana industri yang lain. Kita ada beberapa pihak yang penting. Yang pertama, buyer ataupun pembeli. Pembeli siapa? Pembeli. Polisi insurans lah, individu boleh, bisnes boleh, persatuan. Lepas tu kita ada orang tengah, which is dua ni lah, sangat penting. Dan soalan final exam pun selalu sentuh pasal kedua-dua ini, agent dan broker. Orang tengah, tapi hak tengah, the middle man. Okay, sebab insurans kita tak boleh beli direct, kita kena ada agents or broker. So you all boleh baca, okay, this is very important aspect in this topic yang selalu keluar pada exam. Then we have sellers, penjual insurance. So syarikat-syarikat insurance swasta, syarikat takaful, takaful nasional, ataupun insurance daripada kerajaan, negeri, kerajaan, persekutuan dan sebagainya. Okay, lain-lain market component, mungkin pihak yang agak penting ataupun kita boleh consider them as a professional in insurance industry. So engineer, marine cargo surveyor, loss adjuster and loss assessor. So in short, engineers adalah orang yang penting juga, pihak yang penting untuk melaporkan jika mereka ni ada kerosakan pada mungkin kapal mereka, pada crane, pada peralatan, mana-mana yang berkaitan dengan kejuruteraan. Kejuruteraan, sebab engineers juga boleh jadi agent insurance because they are no better in engineering stuff. Sama juga marine and cargo surveyor. So marine and cargo surveyor ni, surveyor ni yang boleh calculate, they are certified surveyor ni adalah orang yang ada kelayakan untuk mengira sesuatu. Kalau yang ni, hal ini ada cargo dengan marine untuk survey ataupun nak calculate ship and cargo that damage. Loss adjuster and loss assessor ni dalam real life biasanya dengan orang yang sama, tapi dalam syllabus kita dia separate kan. Loss adjuster di investigate siasat sebab munasabat berlaku kerosakan atau kehilangan loss, dan sebanyak mana mereka yang apa sesuatu itu hilang atau rosak, dan melaporkan kepada dia punya syarikat, contohnya report pada syarikat insurans kenderaan. Dan loss assessor ni menilai berapa ringgit dan akan bayar pampasan. Okay. Reinsurers. So syarikat insurans memerlukan reinsurer ataupun syarikat insurans yang lain untuk membantu berkongsi risiko. Ini kita ada calculation later, saya akan bagi kemudian. Okay, jadi syarikat insurer ni biasanya adalah syarikat reinsurance sendiri, reinsurance ataupun NIRB ni, ataupun insurans lain, syarikat insurans lain. So kita ada syarikat insurans A, syarikat insurans A nak berkongsi risiko dengan syarikat insurans B. B adalah reinsurer. Dan untuk yang profesional daripada luar negara pun ada juga. Alright. So insurance company, you all boleh baca, ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 and 7 government. Okay, government juga adalah the supplier ataupun yang memberi skim insurance, tentunya seperti SOKSO ataupun KESO dalam bahasa Melayu. Okay, yang mempunyai gaji tertentu, mungkin 1,000 ke bawah ataupun saya tak pasti yang terkini lah, mungkin 4,000. Okay, dan ada banyak syarikat insurans di sini lah, syarikat insurans dan syarikat takaful. Okay. Okay, persatuan-persatuan di dalam insurans industri. So kita ada PIAM, kita ada MIDBA, AMLA, LIAM, ASM dan MII. Okey. Ini persatuan-persatuan ni yang diwujudkan untuk membantu dalam industri lah, untuk memberi kelebihan kepada jenis-jenis insurans yang mereka wakili lah. Okey. Contohnya this one PIAM, Persatuan Insurans Am atau General Insurance. Semua syarikat insurans yang dalam aspek insurans am, general insurance, seperti insurans kenderaan, kebakaran dan sebagainya,
Ha, di bawah insurans saham. Kalau anda tak tahu, insurans saham atau general insurans, terus Google. Alright. Terus semua yang berdaftar dengan syarikat, siapa yang ada insurans, company yang melakukan ataupun melaksanakan insurans saham atau general insurans, mereka berdaftar dengan PIAM. Okay. Dia punya objektif mudah saja untuk menjadikan syarikat insurans saham ni satu industri yang baik ataupun yang teguh di Malaysia. Jadi banyaklah tugas-tugas mereka di sini. Begitu juga dengan persatuan-persatuan lain. Situ persatuan brokers, persatuan loss adjuster, LIAM dan sebagainya, life insurance. Jadi banyak sangat you kena baca dan hafal. Tapi how you want to memorize this? It's very easy. Contohnya saya ambil satu. Saya ambil PIAM. So dalam final exam tanya soalan PIAM. So you should know what is PIAM lah. So Association General Insurance Malaysia ataupun in Malay, Persatuan Insurance Arm Malaysia. Okay. Dia punya task to establish sound general insurance industry in Malaysia. Dan to safeguard the interest of general insurer. Syarikat insurer yang lain, banyak-banyak dalam Malaysia ni semua berlindung, menjaga kebajikan mereka di dalam PIAM dan bertindak di bawah Insurance Act, Akta Insurans 1963. Kalau you nak tukar kepada LIAM contohnya, this LIAM, life insurance, so saya ambil LIAM, this one LIAM. Okay, macam mana nak ingat, apa benda-benda ni banyak sikit. So guna je benda yang sama, this one is LIAM contohnya. So as this one LIAM adalah Life Insurance Association in Malaysia ataupun persatuan insurans hayat di Malaysia, insurans nyawa. So digunakan ayat yang sama juga, to establish sound life insurance, tukar di sini, life insurance industry in Malaysia, to safeguard the interest of life insurance insurers, maksudnya yang menjual insurans hayat dan insurans nyawa di Malaysia. Dia jadi jaga kebajikan, safeguard the interest. Dan act according to insurance act, just use this proper word. So you akan gunakan ayat ni berulang kali ya. So nak dengar, cukuplah berapa, 4-5 point. So enough for your marks in final exam. Okay, this one in principle of insurance ada 6 di sini, actually ada 7. Satu lagi adalah assignment, tak ada dalam gambar ni. So kita ada 7. So we go one by one. Okay, number one, insurable interest mesti ada hubung kait di antara something atau subject matter, iaitu perkara, aset dan pemiliknya, tuan dia. Jadi contohnya kereta pakcik saya dicuri, hanya pakcik saya hanya boleh tuntut. Dia one dia ada sebab dia hubung kait dia kereta dia, bukan kereta saya. Okay, kalau insurable interest tidak wujud, contohnya bas UiTM kena curi, saya nak pergi tuntut, tak boleh, because I don't have insurable interest on that particular bus, because it's UiTM punya. Alright. Assignment. Ini assignment ni bukan homework. Assignment is transfer the right and liabilities to one person another. Contohnya, your parents ada satu polisi yang dah 20 tahun dibayar, tak ada apa-apa tuntutan. Jadi dia dah ada polisi insurans yang lain di luar negara, jadi dia pun tidak memerlukan insurans tersebut. Dia nak transfer ataupun dia nak assign the rights and liability to you. So you dah ada tugas, iaitu you ada semua rights, semua perlindungan daripada syarikat insurans tadi. You dapat perlindungan, dapat semua hak-hak you sebab ayah atau apa ibu telah transfer kepada you, dan you kena menanggung juga liability, iaitu tanggungan yang biasanya adalah membayar premium tiap-tiap bulan, tiap-tiap tahun dan sebagainya. Jadi assignment ni boleh berlaku sebelum ataupun selepas berlaku kerugian. Jadi kalau dah berlaku kerugian, nak transfer assignment, nak assign polisi ni pada orang lain pun boleh. Contohnya this one, assignment of policy proceeds. Jadi jika ada tuntutan ataupun ada hasil selepas sesuatu risiko berlaku, contohnya kereta kena curi. Your parents car says that the assignment, the policy proceeds ataupun hasil tuntutan, duit tersebut dimasukkan dalam akaun anak, jadi atau akaun you. Jadi you dah dapat assignment of policy proceeds. Okay. Next we have optimal good faith. Kalau dalam bahasa Latinnya adalah uberamai fidei. You boleh cari dalam Google. So this one is positive duty to disclose fully and accurately all material facts. Kena beritahu secara jujur, secara penuhnya, secara tepatnya semua maklumat-maklumat yang you tahu, mungkin tahu,
sama ada ditanya atau tidak. Ini penting dalam memberitahu kejujuran dalam nak enter a contract ataupun mendapatkan pelindungan insurans semasa dalam proposal. Jika benda ni tak ada, dia tipu. Contohnya, you pernah melakukan perbedahan. Jadi nak dapat insurans, cakap you tak mengaku, you tak ada insurans. Ataupun you tak jawab ataupun tidak memberitahu. Jadi perlindungan itu pun boleh terbatal sebab utmost good faith ni adalah wajib dalam insurans. Lain-lain, contohnya anda adalah seorang penagih daun ketum. You tak beritahu dalam proposal. Jadi itu juga akan menjadi masalah dalam outmost good faith dan tuntutan tidak akan dibayar. Penat saja bayar premium tiap bulan. Okay, this one is proximate cost. The definition is quite long. So, proximate cost ni adalah berlaku dengan sendirinya berdasarkan wear and tear. Contohnya, you motosikal you pakai-pakai-pakai, rosak dan terbakar. Contoh, jadi you nak tuntut sebab motosikal you terbakar. Bukannya sebab you yang bakar. Sebab you gunakan seperti biasa, tetapi mungkinlah satu hari dia punya wear and tear menyebabkan dia dah season dan rosak. Jadi proximate cost ni menyebabkan you dapatlah pampasan. Tidak memaksa benda tu berlaku, ia jadi dengan sendiri dengan kegunaan biasa. Jadi tak boleh nak modify. Jadi itu boleh dituduh sebagai unproximate cost. This one is proximate cost, dia berlaku dengan sendiri kegunaan biasa, wear and tear. Okay, indemnity. This one is pampasan. Kalau you tak tahu, pampasan, tuntutan yang dibayar. So what is indemnity? Financial compensation, pampasan secara kewangan untuk membayar sama dengan keadaan sebelum berlaku kerugian. Contohnya, motosikal you dah 2 tahun, beli RM5,000, lepas 2 tahun harga dia jadi RM3,000. Lepas tu, kena curi. Syarikat insurans akan bayar RM3,000, bukan RM5,000. Same financial position sebelum sahaja berlaku kecurian. So, kita ada 4 kaedah. Total loss dengan partial loss. Okay? So, dia punya method adalah reinstatement dan replacement. Repair, letak balik, ganti. Ataupun kedua, bayar pampasan market value. Dan ni kalau accident, cost of repair. Jadi kita ada 4, tak salah saya, kaedah untuk indemnity, iaitu reinstatement, replacement, repair and satu lagi apa? Reinstate, replace, repair and replace. Di sini ada cash, repair, replace and reinstatement. So dia ada 4 type of indemnity. So kena ingat, itu pun penting. Di sini kita ada average condition, calculation kita nak kira macam mana insurans tu jika dinilai di bawah nilai, maksudnya diinsurankan di bawah nilai. Kereta RM10,000, you insurankan di bawah harga. Ini ada calculation, contohnya you insurankan RM5,000 je supaya premium you murah. Jadi pampasan you pun juga akan dapat murah jika apa-apa risiko berlaku. Mari one is average condition. Kita ada calculation, saya akan terangkan kemudian. Subrogation. This is subrogation adalah taking the rights belonging to the insured. Mengambil hak pemegang insurans atau pemegang polisi insured. Insured ni adalah pemegang polisi ataupun buyer ataupun individu yang berlindung oleh syarikat insurans. Syarikat insurans yang ambil hak tu selepas membayar pampasan. Contohnya kereta my weeping you kena curi. Lepas tu you dah dapat pampasan sebanyak RM40,000. Kemudian selepas 2 tahun kereta itu dijumpai, kereta itu sudah subrogate kepada syarikat insurans. Bukan hak you lagi, kepada syarikat insurans. Kita ada 4 jenis subrogation, itu subrogation out of tort, out of contract, out of statute and out of service. Sila baca dalam buku dan cari definition satu-satu. Takut final exam tanya. Kemudian kita ada contribution. Contribution ni adalah bukan sumbangan dia. So this one adalah agihan sumbangan. Contribution ni jika sesuatu aset ada lebih daripada satu syarikat insurans. Contohnya, you ada sebiji kereta Myvi warna pink, diinsurankan Etika dengan Alliance. Ada dua syarikat insurans, kereta tu kena curi, siapa yang kena bayar? Dua-dua kena bayar, tetapi dengan jumlah tertentu. This one pun ada calculation dan syarat-syaratnya ini adalah, you kena baca lah syarat-syarat contribution yang perlu ada. Jadi, jika ada lebih daripada satu syarikat insurans, semua kena bayar pampasan. Tetapi kita tidak boleh bawa untung. Jadi kalau contohnya kita punya insurankan yang sama jumlahnya, jadi mungkin bayar 50-50 dan sebagainya lah. Okay, sini ada tutorial. Cuba jawab semua ni. Dan jika you boleh jawab semua ni,
Maksudnya you dah ready lah untuk menjawab soalan-soalan final exam lah. Kalau you baru dah siap. Okay. Ini adalah contoh-contoh soalan final exam dalam this chapter. Okay. Sekarang itu saja. Kita ada calculation kemudian. Saya akan bagi nota untuk calculation. Dan please baca ni dan jawab soalan anda di dalam iDiscuss. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.